Seharusnya aku yang pergi, walau kau coba tuh fahami apa yang hilang di dalam diri. Hey, what was it? Alright, assalamualaikum guys, apa khabar semua? Semoga semua kena yang sihat-sihat selalu. Okay, yeah, boy. Cuaca, cuaca gelap, gelita. Bulan-bulan hujung-hujung tahun ni memang musim-musim hujan. Saya pun tak bawa sweater apa, bawa pakai macam ni ya. Confirm lokoh eh. Allah, spender masa itu benar. Tapi tak apalah, lain-lain lah. Hujan pun hujan lah, tengok macam mana lagi. Alright, so sekarang ni hari ni ok. Kalau anda tengok video ni, video ni ialah kami nak ride ke Kedah Motorfest. Ok, dah lama tak ride ke event. So hari ni nak ride santai-santai ya, sahaja pergi event nak tengok ah. Ui, gelap ya cuaca. Sana macam cerah, sini macam gelap. Maksudnya dekat belah SP hujan ni. Tak apa, kita tengok macam mana. Sekarang ni kita nak ke Petronas Pertam dulu, kumpul situ dulu. Tak ramai pun daripada sini. Tak sure berapa biji yang ada atas nama, lebih kurang dalam 7 biji macam tu. So kita ride-ride bersantai-santai hari ni. Okay, sampai event kita tengok-tengok bus, tengok-tengok bus apa semua, apa yang ada apa semua. Lepas tu kita balik lah, sebab malam ni nak load motor dekat pick up Andrew. Esok nak ke Unimap, nak ke Unimap. So hari ni just hari ni apa tak apa, ride-ride santai lah. Alright, okay, jom. Mesti minyak dulu. Okay, ni pula ibu-ibu sama lah. Alright, hujan di pagi hari. Sekarang ni pukul pukul apa ni, 8 suku. Relax dulu, tunggu lagi yang baru sampai. Okay, hari ni saya naik Harley. Hujan. Okay, ramai sampai. Tak apa, relax dulu. Baru kita tahu kita nak naik. Gerimis pagi hari. Ha? Gerimis pagi hari. Gerimis ah. Kalau gerimis tak apalah, kalau lebat pergi dah. Ribut. Ribut. Okey, jom nak gerak lah. Hujan sayat lah. Jom. Okey, jom. Pergi mana, Bapak? Okey, let's go. Dah nak sayat dah. Bukan dah sayat, dah sayat sikit lah. So, jomlah kita slow-slow. Kita slow-slow gerak ke Kedah Motorfest. Sekarang ni kami nak ke Petronas Bakar Arang, nak berjumpa dengan tim CRM, nak bergerak sekali dengan mereka lah. Alright, hujan kot ni, pakai macam ni lah. Tak apalah, basah istrial lah. Abang-abang polis pun ada depan tu.
ni pun katanya macam banyak event ni. Ha, dekat Vision Park pun ada ni, polis duk pimai-pimai. Alright, jom. Okay, jomlah kita naik airway. Tak ada apa-apa nak di-shoot pun kat airway. Kita terus lagi, kita terus ke Petronas Bakar Rang. Okay, dah sampai lah SP. Jom. Sini tak hujan, baru habis hujan yang sana ni. Ah. Sini ya. Tu ada dia. Assalamualaikum. Hello. Okay. Wasa hu. Sejuk. Sejuk. Okay. Oh, Nem. Okay. Oh, lecun. Tak suka langkah. Okay. Masuk. Sini bawa seriak lah. Bawa seriak lah. Bawa seriak. Ni mau masuk ni. Ada yang ramai? Okey, oh, ramai, ramai, ramai. Jom, jom. Tak, kita terus ke jalanan. Oh, jom, jom, jom. Oh, jom, jom, jom. Oh, jom, jom, jom. Okey, dah sampai lah. Tak apa event. Thank you.
Boleh gini. Hah? Gini ya. Ada basikal double XR nampak? Ada bus KBL, kita tengok basikal double XR. Sini tu? Ada kutub pasal. Aku pun nak keluar yang. Ada lagi kita tengok. Trek. Dekat basikal trek. Kita tengok basikal pasal nak? Ha? Basikal double XR. Ada itu kan bus KBS. Lagi kita tengok. Weh, lawa. Beribu. Cover tu. Dah. Dah, dah masih. Adih. Aduh. Okey, sampai. Apa hal?